suara dah ni. Jantung jerit kat rumah. Oh, anak kecil lagi dah menjerit. Betul lah. Menjerit kat suami kot. Tak ada lah. Menjerit mak. Sebenarnya nama tak tahu. Sebenarnya Putri, Caesar, because Putri appendix pecah. Tu alang-alang tu. Terus keluar baby lah. Appendix Putri pecah 3 minggu awal. So, Putri lawan lah Putri sebelum masa puasa. Putri beranak. Lik tu sebab Putri memang suka. Mula-mula macam Putri tahu Mak Siti Cahaya. Tapi macam tak tengok lah yang mendalam. Macam mendalami Falik tu tak lah. Putri tahu macam okay Falik ni Cahaya. So bila dah betul-betul discuss dengan husband, barulah husband duduk Google everything semua. Dia kata Mama Falik lah. Surprisingly dia sangat bagus lah. Dia memang memang boleh jadi. I boleh beranak lah kalau dia maintain bagus lah. My husband banyak tolong juga my family. So lepas tu dalam shooting I pun tak tahu lagi sebenarnya macam mana. Sebab baby I pun masih 4 bulan. Kena fikir lagi. Tak trust siapa lagi kot. Sebab dia baby lagi. So investasi lebih mudah sikit. Dia boleh macam boleh duduk ke, boleh beli ke, boleh jalan ke. Baru macam boleh cari helper kot. Sekarang ni macam masih jaga sendiri dulu lah dengan husband dan family. Dari sini insyaAllah macam saya cakap tadi, kalau dia dah boleh duduk, dia dah boleh macam jalan ke apa, dan macam boleh tinggal dengan helper, boleh tinggalkan dengan orang, tapi saya boleh start lagi lah. Sekarang ni dia macam fokus diri dulu lah. Sebab macam tak nak tinggal dia punya apa eh, macam bila dia boleh senyum, dia boleh mengangkat. Sebab kita tak nak miss semua tu tau. Dia baru masuk 4 bulan. Still dari baby lah. Dia tak ada duduk lagi, tak ada apa lagi. Belum 6 bulan lagi kan. So masih menyusu je lah. Dia tak ada apa-apa, tak tidur, bangun, susu je.